Update TV KPM Salam sejahtera dan selamat pagi diucapkan kepada anda semua adik-adik di rumah. Ha, selamat menonton teras Didik TV KPM bersama hos anda saya Sean Steven. Adik dah makan ke belum? Ha, pastikan anda dah makan. Kalau belum, cepat-cepat sediakan sarapan pagi anda dan pastikan mata anda telah dibuka untuk untuk membelajar hari ini telinga anda pun sudah pun di apa ni sudah pun disediakan untuk mendengar mata pelajaran ataupun pembelajaran kita pada pagi ini. Tetapi sebelum itu saya nak ingat ingatkan kepada adik-adik semua untuk sentiasa mengikut SOP seperti memakai pelitup muka, gunakan hand sanitizer ataupun sanitasi tangan dan kerap cuci tangan. Dan selain daripada itu apabila anda berada di tempat awam Pastikan jarak di antara satu sama lain tidak kurang ataupun mestilah melebihi satu meter. Ha baiklah adik-adik semua yang ada di rumah. Ha hari ini kita juga ada cikgu tetamu. Yeah, Apa kata kita saksikan profil yang untuk cikgu tersebut. Jom. Ah dan bersama-sama kami pada pagi ini adalah Cikgu Nur Hayati. Yes. Hai Cikgu selamat pagi. Hai, selamat pagi. Okey sebelum kita bermula saya nak ajak Cikgu untuk pakai hand sanitizer ataupun okay, sanitasi sanitizer tangan. Silakan Cikgu. Okey dan saya pun dah pakai dah dah okay. gunalah dan apa kata kita buka pelitup muka kami okay. ha, kepada mereka yang ada di rumah tu apabila menutup menutup pula membuka pelitup muka anda pastikan jangan letak merata-rata tempat silalah simpan ke dalam bekas yang disediakan seperti saya dengan cikgu ni kita dah ada bekas bekas khas untuk simpan uh, pelitup muka kami baiklah cikgu uh, okey silakan lagi sekali kenalkan uh, diri cikgu okey uh, nama saya Nur Hayati binti Jamil yeah. okey boleh panggil saya cikgu Hayati ya yeah, cikgu Uh, saya merupakan uh, tenaga pengajar di College Vocational Kuala Kangsar yeah. Kuala Kangsar bandar diraja yang terletak di Perak ya yeah. ha -ha. dan uh, cikgu sebenarnya dah ajar dah berapa tahun dah cikgu Uh, saya kira tahun ni masuk tahun yang ke-13 lah mengajar yang ke di sana. 13 Tapi cikgu nampak macam umur 26. Wow. wow. <laughs> Terima kasih. Okey cikgu. Okay. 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 Baiklah untuk hari ini bukan kita berdua saja cikgu. Okay. Kita juga yeah. ada murid-murid uh, yang ada bersama kami dalam talian. Apa kata kita kenalkan mereka? Ha -ha. Ah, Hai semua. Hai. Hai. Okey, sekarang saya nak minta anda semua untuk kenalkan diri anda. Jangan lupa ya untuk beri salam hormat tangan atas dada ya. Okey, kita mulakan dulu dengan Nor Amira. Hai, assalamualaikum. Saya Nur Amira binti Mazuki daripada Bidang Pengurusan Perniagaan Tahun 1, Polis Berkesenian Kuala Kangsar. Terima kasih. Dan uh, seterusnya kasih. Filza. Hai, Assalamualaikum. Saya Fiza Musyura bin Fiasman. Hai, Assalamualaikum. Saya dari kursus Bekeri dan Pesci dari Kolej dan Pesci dan Kolej Kasar. Terima kasih. seterusnya, kita ada Afiq. Hai, Assalamualaikum. Saya Hai. Saya dari Negeri Kuala Kansa, kos penyaman Pengudara Terima kasih. Dan seterusnya, Nur Hai, Assalamualaikum. Ayah, saya Siti Nur Kistina dari bidang kosmetologi KV Kuala Kangsar. Terima kasih. Uh, Mukri. Hai, Assalamualaikum. Saya Mukri Dini B. Yusri dari bidang... Teknologi elektrik dari Kolej Profesional kerana dia. Karena dia. Dan seterusnya, Nurul Atira. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nurul Atira. Karena dia. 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 Karena kami Karena dia. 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 Okey, hari ini kita akan belajar uh, dalam subject Matematik Tvet ni ya. untuk uh, pelajar college vocational. Ya. Jadi tajuk yang kita akan belajar pada hari ini adalah tajuk kebarangkalian. Kebarangkalian. Ya. Baiklah cikgu. Okey, untuk mengetahui dengan lebih mendalam lagi, cikgu pun telah sediakan video kan cikgu? Ah, ya betul. Okey, marilah kita saksikannya. Hai semua. Hari ini kita akan belajar matematik tajuk kebarangkalian. Hmm, apa itu kebarangkalian? Kebarangkalian suatu peristiwa ialah nisbah bilangan kali berlakunya peristiwa itu kepada bilangan ruang sampel dalam suatu uji kaji tertentu. Kebarangkalian ditulis dalam bentuk pecahan serta melibatkan bilangan sesuatu peristiwa dan bilangan ruang sampel. Untuk tahu lebih lanjut, jom kita belajar matematik tajuk kebarangkalian. Wow, menarik juga topik untuk hari ini, Cikgu. Ya, menarik. Apabila Aha. saya dengar perkataan kebarangkalian tu macam susah kan, Cikgu? ke senang? Uh, sebenarnya kalau pelajar faham yeah. uh, konsep uh, kebarangkalian tu yeah. sebenarnya uh, tak adalah susah sangat. Eh. Ya? Mereka uh. bolehlah nak, nak jawab soalan uh, yang berkaitan dengan kebarangkalian ini. Ah, uh, So apa yang susah tu akan disenangkan oleh Cikgu Haini, kan Cikgu? InsyaAllah. Uh, insya uh, uh dan apa yang cuba. kita, apakah topik yang kami akan sentuh pada hari eh. ini? berkaitan okay. dengan kebarangkalian. Okey, untuk uh, Matematik uh, Tibet, uh, College Vocational, Uh, untuk uh, tajuk kebarangkalian ni sebenarnya yeah. Sean untuk makluman Sean jugaklah. Yeah. Uh, okey, kebarangkalian ni sebenarnya adalah tajuk yang sedang dipelajari oleh pelajar SVM yeah. okey tahun 1 iaitu yang sekarang ni mereka dalam semester 2. Yeah. Okey, jadi tajuk ni dalam semester 2 yeah. uh, dan untuk makluman Sean juga uh, pelajar ni sebenarnya dia mereka ni baru sahaja uh, kembali ke KV untuk sesi belajar secara bersemuka. Oh ya yeah, betul um, yeah. Pada minggu lepaslah. Lah, yeah. Okey. Jadi ini adalah merupakan minggu yang kedua. Yeah. Uh, jadi uh, sebenarnya mereka ni berada di rumah uh, dalam tempoh yang agak lama sebenarnya. Mm, yeah. uh, dan uh, mungkin uh, ini adalah tajuk yang ketiga. Jadi mungkin ada yang uh, baru nak belajar tajuk ni ataupun dah belajar tapi macam dah lupa. Jadi kita bolehlah sama-sama kita belajar hari ini lah. Okay. Jadi yeah. untuk tajuk kebarangkalian ni uh, apa yang kita akan belajar ada tiga perkara lah dalam yeah. uh, tajuk kebarangkalian ni. Di mana uh, yang pertama kita akan uh, tengok uh, bagaimana uh, tentang kebarangkalian suatu peristiwa mm. okey yang kedua Sean yeah. uh, kebarangkalian uh, bagi peristiwa pelengkap mm. uh, dan yang ketiga adalah kebarangkalian bagi peristiwa bergabung maksudnya uh, ada lebih daripada satu peristiwa yeah. uh, jadi kita akan tengok insya-Allah ketiga-tiga ni Uh, ...pada hari ini. Kita akan Baik sentuh sikitlah. Lah. Sikit Baiklah, okay. cikgu. Okay. Kepada murid-murid yang ada dalam talian... ...adakah anda bersedia untuk belajar hari ini? Kalau dah bersedia, bagi thumbs up sikit. Bersedia. Okey. Okay. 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 Alright. Dan kepada mereka yang menonton di rumah... ...pastikan anda sediakan diri anda. Kerana kami juga akan berehat seketika... ...dan kembali semula ke teras... Uh, tapi sebelum itu, sebelum itu saya juga ada lagi satu soalan untuk cikgu ya. Okey. Okey, so yang cikgu ada sebutkan yang topik yang pertama tu adalah suatu peristiwa kan? Ya, yeah, betul. Okey, dan topik kedua pula adalah uh, gabungan beberapa uh, peristiwa. peristiwa pelengkap dulu. Ya. Yeah. Okey, dan kemudian yang ketiga a yeah. uh, Peristiwa apa gabunganlah ya yeah, ya yeah, ya macam yang yeah. bagi rasanya gabungan. kalau untuk murid-murid yang yang mungkin tak faham mungkin ada kelemahan kepada murid-murid tersebut uh, apa yang kelemahan yang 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 umum yang biasanya uh, akan ada pada pelajar atau murid yang sedang belajar keberangkalian? okey sebenarnya kalau uh, masalah lah kan yeah. uh, dia sebenarnya uh, tak faham soalan tu ah. okey sebab bila kita dah bila faham soalan tu, yeah. okay kita sebenarnya boleh keluarkan maklumat dan yeah. kita boleh tentukan kebarangkalian bagi peristiwa yang dinyatakan dalam soalan. Okay, Aa. jadi sebenarnya mungkin pelajar dia uh, tak pandai ataupun tak tahu nak kenal pasti apa peristiwa yang terdapat dalam soalan. Yeah. Uh, jadi sebab tu mereka tak boleh nak nyatakan uh, kebarangkalian tu. Okay, Aa. nanti sekejap lagi saya akan terangkan uh, lebih lanjut terutama kepada pelajar sebab. Aa, di sini pelajar kelas saya hanya ada seorang saja yang lain adalah pelajar daripada program lain eh? di mana pelajar ni dia dalam kelas dia kelas dia dinamakan sempena program yang diambil di college vocational itulah ah macam tu. Dan juga apa hmm. kegunaan ata ataupun aplikasi kebarangkalian dalam kehidupan kami. Okey kebarangkalian ni uh, kita boleh aplikasi dalam uh, kehidupan seharian kita eh yeah. Aa, di mana uh, dalam kehidupan kita ni ada kemungkinan-kemungkinan yang apa yang kadang-kadang kita perlu buat satu keputusan eh ya? jadi yeah. ada pilihan-pilihan yeah. ada yang apa apa yang mungkin atau tak mungkin ya? jadi hmm. daripada situ kita boleh a apa tentukanlah kebarangkalian yang mana maksudnya sebenarnya kita banyak gunakanlah sama ada sebab kebarangkalian ni dia ada dua sama ada berlaku atau tak berlaku jadi yeah. macam untuk pilihan juga lah apa-apa dalam kita boleh kira ah ha, kalau kebarangkalian ni macam mana ha, kita boleh masih boleh tentukan pilihan okay, yang ah, macam itulah secara ah, umumnya yang boleh saya ah, nyatakan di sinilah. Okey mungkin ah. saya boleh bagi contohlah macam pagi tadi kan saya ah, nak okay. pilih sama ada untuk bangun <laughs> ataupun teruskan tidur. Okay. So kebarangkalian saya untuk terus tidur tu mungkin lagi tinggilah tetapi kerana saya nak nak dapatkan gaji kan terpaksa bangun juga <laughs> yeah. uh, untuk datang ke studio kan. <laughs> ya yeah, yeah. So itulah kebarangkalian dialah cikgu. Yeah, Jadi ada dalam hidup kita ni ada dua je. Ah. Kebarangkalian maksud maksudnya Uh, dua pilihan lah, berlaku hmm. tak berlaku. Ah. Uh, maksudnya macam tu lah macam Sean tadi, ah, yeah. uh, nak, nak terus tidur ataupun nak bangun. <laughs> Aha, macam tu. Nasib baik saya bangun hari ini uh, uh, ya, uh, untuk datang betul. kerja. Lepas so, nanti saya sorang-sorang je kat sini. Ah, uh, uh, uh. Okay, okay. Apa kata kita uh, kita berehat seketika okay, dan boleh? kembali semula untuk topik matematik kebarangkalian bersama dengan Cikgu Nur Hayati. Jangan ke mana-mana. TV KPM Didik TV KPM Kembali semula ke teras didik TV KPM bersama dengan saya, Sean Steven dan juga Cikgu Nur Hayati bagi subjek matematik kebarangkalian. Ha, pada pandangan saya ataupun seperti yang kita berbual tadi kan Cikgu, yeah. kebarangkalian ini sebenarnya bukan topik yang susah. Itu mengikut pandangan kita kan. Tetapi apakah pula pandangan murid-murid kami? Ha, apa kata kita saksikan video nanti. Bagi saya, matematik adalah perkara yang sangat menyeronokkan. Semua pelajar boleh cemerlang dalam matematik, tetapi mestilah dengan memahami konsep dan sering melakukan kerja latihan. Matematik merupakan salah satu subjek yang sangat menarik. Jika kita betul-betul memahami subjek ini, kita akan berasa seronok untuk belajar. Oleh itu, kita perlu bersemangat dan cinta terhadap subjek ini. Ketika belajar demi mendapat keputusan yang cemerlang seperti saya, saya akan sentiasa melakukan latih tubi dan mengulang kaji bab-bab yang saya pernah pelajari subjek ini. Kemahiran matematik banyak diaplikasikan dalam program yang saya ikuti, antaranya mengambil ukuran badan pelanggan, membuat pola dan mengenal pasti anggaran kuantiti fabrik yang digunakan untuk menghasilkan pakaian. Tanamkan dalam diri dan minda bahawa matematik bukan satu subjek yang susah. Bila rasa mudah untuk kuasai, barulah akan rasa semangat dan seronok nak belajar. Selain itu, fokus adalah perkara utama yang wajib kita buat semasa belajar matematik dalam kelas. Kita perlu tumpukan perhatian bagaimana langkah pengiraan dibuat untuk menyelesaikan sesuatu soalan. Saya juga mencadangkan kawan-kawan untuk mulakan soalan yang rendah dulu arasnya. Jangan terus pergi ke soalan kebat atau soalan-soalan yang mempunyai markah yang tinggi. Ini dapat membantu kita memahami dahulu asas sesuatu topik. Kemudian, barulah pergi ke arah yang lebih tinggi dan mencabar minda. Kalau kita mulakan dengan yang susah, kita akan rasa tension sebab susah nak jawab soalan. Ah, itulah dia pandangan daripada Muhammad kami dan semestinya sebenarnya belajar matematik ni dan terutamanya subjek pada hari ini cikgu uh -huh. iaitu kebarang kalian sebenarnya taklah susah sangat. Yeah. Sebenarnya senang je. cuma kita kena beri perhatian dan juga uh -huh. kena fokus Betul. kepada uh, bukan subjek tetapi kepada details ataupun uh, ciri-ciri yang diberikan dan juga maklumat yang diberikan. So pastikan anda yeah. sediakan mata untuk melihat, sediakan telinga untuk mendengar dan sediakan hati untuk belajar untuk hari ini kebarang kalian. Tetapi sebelum itu saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP uh, uh, pastikan anda kerap cuci tangan pakai sanitasi tangan dan juga pakai pelitup muka bila di kawasan awam. Okey cikgu kita mulakan ya. pembelajaran kita pada hari ini. Silakan cikgu. Okey baik terima kasih Sean. Okey jadi hari ini jom kita nak tengok uh, apa ni uh, nak belajar tentang matematik tajuk kebarangkalian. Okey. Ya. So seperti yang a uh, uh, saya telah cikgu telah terangkan tadi eh kepada pelajar-pelajar semua. Okey uh, so dalam tajuk kebarangkalian ni kita ada tiga perkara yang Uh, yang kamu akan pelajari. Okey, yang pertama kita akan uh, tengok tentang kebarangkalian suatu peristiwa. Okey, di mana dalam kebarangkalian suatu peristiwa ni kita nak tengok apa ni dia punya ruang sampel, okey, bilangan peristiwa tersebut. Uh, so masa ni dekat sini kamu dah kena fahamkan tentang uh, konsep kebarangkalian suatu peristiwa. Okey, ah. yang kedua, kita akan uh, sentuh tentang kebarangkalian bagi peristiwa pelengkap dan yang ketiga kita akan uh, belajar tentang kebalang, kebarang kalian sampai yeah. tersasul ya. <laughs> kebarang kalian peristiwa bergabung. bergabung maksudnya ada lebih daripada satu peristiwa lah uh, yeah. bergabung itu dia di sini. Ah. Jadi ada tiga perkara ni lah yang kita akan pelajari. Yeah. Uh, dan sekarang yang pertama jom kita tengok dulu kebarang kalian suatu peristiwa. Okey, uh, Mukri, Tira, Mira, Filza, Afid dan juga uh, Kristina. Okey so dah bersedia? Alright. Jadi mungkin kamu dah ada belajar daripada apa? Cikgu kelas kamu. Okey, tapi mungkin ada yang kita kita tengok balik eh. Okey, so yang pertama ni adalah kebarangkalian suatu peristiwa seperti dalam video yang di awal tadi. Okey, cikgu ada terangkan kebarangkalian suatu peristiwa ni adalah nisbah bilangan eh suatu peristiwa kepada bilangan ruang sampel. Jadi kita boleh katakan kebarangkalian bagi suatu, peristiwa A berlaku boleh ditentukan dengan menggunakan rumus. Okey. Okay. Rumusnya adalah PA yeah. sama dengan NA per NS. Okey, jadi inilah yang dikatakan tadi nisbah bilangan peristiwa. Okey. Uh, so uh, PA di sini adalah merujuk kepada kebarangkalian peristiwa A. Okey, di mana P itu dalam bahasa Inggeris jelah dalam bahasa Melayu adalah kebarangkalian. Okey. So a di sini adalah peristiwa a jadi apa-apa yeah. peristiwa lah yang kita akan tengok dalam soalan nanti. Yeah. Okey dan yang ini pula adalah na. N ni maksudnya number lah bilangan eh bilangan bagi peristiwa a sebab kita nak cari kebarangkalian peristiwa a. Yeah. Jadi kenalah cari bilangan peristiwa a. Takkan nak cari bilangan peristiwa b pula kan. Uh -huh. Jadi merujuk kepada peristiwa yang dia nak dan kita mesti nisbahkan dia maksudnya perkan dengan bilangan ruang sampel. So ruang sampel di sini adalah Uh, bilangan semua Saya selalu cakap Nak senang ingat NS ni adalah uh, Bilangan semua, semua Yang ada dalam sampel tersebut lah Okey okay. Jadi ini uh, Definisi secara rumus lah Tadi definisi Secara bahasa eh. yeah. Okey Jadi perlu diingat di sini Untuk kebarangkalian kalian Maksudnya kita mesti nisbahkan lah Maksudnya Ditulis dalam bentuk pecahan ah. uh, Dan Kena ingat uh, Kebarang kalian ni adalah Dia sebenarnya bilangan je Sean yeah. Dan juga pelajar eh Okay, kelas, dia sebenarnya bilangan. So, bilangan apa peristiwa yang dia nak, uh, perkan dengan bilangan semua, daripada bilangan semua yang ada. Okay, so kita tengok. Uh, okay, so daripada uh, apa ni rumus kebarangkalian ni, okay, dalam soalan, uh, dia tak adalah selalu bertanya tentang kebarangkalian saja. Yeah. Okay, di mana kebarangkalian ni, rumus dia mesti bilangan per dengan Uh, ruang sampel yeah. tapi kadang-kadang dia boleh olah juga soalan tu uh -huh. kebarangkalian dia bagi yeah. uh, dan dia suruh pula cari bilangan peristiwa A. Jadi untuk mencari bilangan peristiwa A, cara dia kita olah baliklah rumus ni. Yeah. Di mana yang ni kita darab naik ke ataslah untuk cari bilangan bagi peristiwa A. So kita akan dapat uh, bilangan bagi peristiwa A adalah kebarangkalian yang telah diberikan yeah. mesti darab dengan uh, bilangan ruang sampel, bilangan semua yang ada. Okey yeah. secara rumuslah. Yeah. Alright, so kita tengok dulu contoh yang pertama, Sean dan juga class. Uh, kelas. Okey, baik cikgu. Okey, so jom kita tengok. ini uh, soalan yang asas lah eh. Sebiji apple diambil dari sebuah kotak yang mengandungi 25 biji apple hijau dan 35 biji apple merah. Okey, soalan dia straight to the point je. Hitung ke barang kalian, apple berwarna hijau diambil. Uh... Okay, Okey, jadi sekarang kita refer balik pada uh, rumus ke barang kalian tadi di mana... PA sama dengan NA per NS. Okey, okay, so peristiwa A di sini, okey, peristiwa A di sini adalah a uh, apple hijau sebab yeah. dia nak kita hitung kebarangkalian apple hijau. Yeah. Jadi peristiwa apa kebarangkalian peristiwa A di sini adalah ke barang kalian apple hijau yeah. sebab kita maksudnya kita kenal pastilah peristiwa yang dia nak di sini adalah apple hijau jadi cikgu a uh, cikgu terangkan kita boleh tulis di apple hijau yeah. jadi bilangan bagi peristiwa A tersebut yang kita dah tahu ...peristiwanya adalah apple hijau yeah. okey so dia akan jadi n apple hijau lah. maksudnya bilangan apple hijau tu yeah. per dengan ns ns ni maksudnya semua semua, semua yang ada jadi yang ada adalah a uh, apple hijau dan apple merah Okey jadi maksudnya kita kena jumlahkanlah semua apple yang ada dalam kotak tersebut. Ha okey. Okey boleh ikut tak class? Uh, okey eh? boleh alright good. Okey so kita tengok bilangan apple hijau di sini adalah 25. Jadi kita akan letak gantikanlah 25. Kita tak letak 35 sebab kita nak cari yang apple hijau kan you? Yeah. Ah, dia mesti okay. bilangan peristiwa tersebut okay. dan bilangan apple ni baru kita jumlahkan semulalah. So jumlah apple ada 25 uh, apple hijau dan 35 apple merah. Jadi kita jumlahkan. Yeah. Okey. So kita selesaikan kita akan dapat 25 per 60. Okey, maksudnya kita jumlahkanlah. Okey, so ada setengah pelajar yang bila uh, saya tanya dalam kelas, yeah. okey, apakah kebarangkalian apple hijau? Dia akan jawab 25 macam tu. Yeah. Uh, jadi ah. salah sebab macam saya katakan tadi, kebarangkalian mesti nisbah. Maksudnya bila yeah. dah nyatakan bilangan, kena nyatakan bilangan tu daripada semua yang ada sebab tu kita kena perk dengan 60. Okey, jadi untuk pelajar sekarang yang ada ni, okey, kebarangkalian ni dia special sikit sebenarnya, eh? yeah. okey? Sebab uh, dalam matematik, biasanya kalau kita buat penyelesaian, uh, kita akan dapat jawapan tu bila boleh diringkaskan ataupun dikecilkan lagi, kita kecilkanlah. Tapi untuk kebarangkalian ni special sikit, yeah. kalau jawab sampai sini kita tak ringkaskan pun kita masih boleh pelajar masih boleh dapat markah lah. Ah, nasib aa. baik. Okey. Ha <laughs> jadi aa, tapi dalam kelas saya ajar jugaklah yeah. kalau nak kecikkan yeah. boleh. Oh, so kita kecilkan. So kecikkan ni pelajar boleh guna kalkulator ataupun boleh congak macam ni potong-potong. Yeah. So bahagi dengan 5 lah ataupun kalau tekan kalkulator a 25 ABC 60. Okey, boleh eh? Pelajar kelas. Alright. Okey, good. So bila kecilkan kita akan dapat maka kebarangkalian apple hijau di sini adalah 5/12. Alright. Okay. Okay, kita ada contoh yang seterusnya. Boleh yeah. saya teruskan? Boleh, cikgu. Alright. Silakan. Okay, contoh yang kedua. Kali ini, uh, saya nak uh, Sean dan pelajar sama-sama lah untuk Alamak. cuba jawab. Okay, okay, okay. Alamak, kalau okay. kita tak bawa, tak apalah. Kita cuba. Okay, tak apa. Senang je ni. Okay, terdapat 60 murid lelaki dalam yeah. satu kumpulan 80 murid. Okay. Alright. Satu kumpulan 20 murid perempuan lain uh, menyertai kumpulan itu. Okay. So, ada mula-mula 80. Yeah. And then, ada pula murid perempuan join grup tu. Okay. Okay. So, jika seorang murid dipilih secara rawak, hitung kebarangkalian kalian, murid perempuan dipilih. Okey, okay. jadi saya akan sentiasa ulang uh, sebab nak bagi ingat. Yeah. Okey, so rumus kebarangkalian kalian di sini adalah PA sama dengan NA per NS. Okey, okay, so dekat sini peristiwanya adalah peristiwa... Uh, Kebarang kalian murid perempuan. Ah, okay. Jadi, kita nak... Uh, ke barangkalian murid perempuan. So PA yeah. ni kita uh, akan gantikan dengan P perempuan. Okey, maksudnya kita nak lah apa peristiwa nak kena pasti. Jadi yeah. bila kita dah tahu dia nak untuk murid perempuan, jadi uh. bilangan pun kita tahu, oh kita kena cari bilangan murid perempuan yeah. dan perkan dengan bilangan yeah. semua murid yang ada. Ya. Yeah. Alright. Jadi sekarang ni cikgu nak tanyalah. Ah uh, kamu boleh on mic? Alright. Okey, so di sini cikgu nak tanya uh, NS dia berapa? NS ni adalah bilangan semua. Semua. Ha, -ha. Siapa? Siapa? Siapa, nak cuba jawab? jawab? Ha -ha. Boleh angkat tangan kalau nak jawab. Siapa nak Mira jawab? nak jawab ke? Mira on mic. Okey, ha, cuba <laughs> jawab. Apakah NS, Mira? NS sama dengan 100. Okey, macam mana boleh dapat NS 100, Mira? sebab semua 80 murid. Okey, betul. Murid dia tambah dengan 20 murid perempuan lagi. Ha ah, uh -uh, sebab 20 tu tiba-tiba je kan masuk join group tu. So NS dia bukan lagi 80 lah. Alright, good. So NS dia adalah apa tadi? 100 eh. Okey, 100. Betul. Okey, sekarang untuk a menulis kebarangkalian, kita kena tahu bilangan murid perempuan. Okey. So kalau kita perhatikan kat sini, okey. Uh, sebab kebarangkalian peristiwa murid perempuan jadi kita kena cari bilangan murid perempuan okey so perhatikan di sini kita ada mula-mula 80 murid okey dan kemudian dia maklumkan daripada 80 murid tu ada 60 murid lelaki uh, jadi berapa murid perempuan dalam uh, dalam kelas ni eh, dalam grup ni siapa boleh jawab Afiq mungkin uh, okey Afiq sila Afiq boleh on mic ah uh. Uh, murid perempuan Adalah Empat puluh Empat puluh Macam mana Afiq boleh dapat empat puluh tu Sebab Lapan puluh Mentolak enam puluh Okay Samaan murid lelaki tu Tinggal dua puluh Murid perempuan Alright okay. So satu lagi Satu lagi kumpulan perempuan Nak masuk kat situ Dua puluh tambah dua puluh Empat puluh Okay betul ah, ah, okay, So bahasa. dekat sini dia macam kita mula-mula oh kita nyatakan 20 tapi kita kena tengok soalan ada lagi 20 orang yang join grup tu jadi murid perempuan di sini kena tambahlah ni 20 dengan 20 so kita akan dapat murid perempuan di sini adalah 20 tambah 20 dan bilangan murid, aa, macam tadi Mira dah cakap, bilangan semua murid, kita tak boleh per dengan 80 lagi lah dekat yeah. sini. Sebab ah uh, and S dah berubah sebab bertambah. bertambah. Jadi bilangan murid dia akan jadi 80 tambah 20. Yeah. Then kita boleh uh, a untuk tentukan dia punya kebarangkalian. Jadi kita akan dapat 40/100. per yeah. Okey yeah. kalau kita jawab macam ni pun a uh, okey. Okay. Uh, boleh dapat markah. Tapi kalau kita nak kecikkan pun okey tak ada masalah. So kita boleh ringkaskan dia dan uh, bila kita ringkaskan kita akan dapat jawapan yang paling mudah yang paling ringkas adalah 2/5. Jadi oh. kebarangkalian di sini adalah 2/5. Baiklah cikgu, sebelum kita meneruskan atau teruskan ke soalan yang seterusnya, okay. apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke teras di DTV KPM. Jangan ke mana-mana. KPM Didik TV KPM Kembali semula ke teras di TV KPM bersama dengan saya, Sean Siwen dan Cikgu Nur Hayati. Baiklah Cikgu, silakan. Okay, so saya teruskan eh. Okey yeah. pelajar semua kita akan teruskan dengan contoh yang ketiga bagi kebarangkalian suatu peristiwa ni. Okey so kita tengok soalan. Ya yeah, cikgu. Okey di sebuah kolej kebarangkalian seorang pelajar cemerlang dalam penilaian akhir ialah 7 per 10. Okey, right. so dekat sini ada perbezaan. Ya. Tadi kita cari kebarang kalian. Sekarang tengok dalam soalan ni dia dah bagi pula kebarang kalian ah. pada kita. Okay. Jadi soalan dia, okey, berapakah pelajar yang dijangka cemerlang dalam penilaian akhir jika pelajar yang menduduki penilaian akhir ialah 180 orang. Okey, jadi di sini Okay, kita tengok uh, kebarangkalian telah diberikan eh? ya. Yeah. dan kebarangkalian yang diberikan ini adalah kebarangkalian uh, pelajar cemerlang. Alright. Jadi kita boleh tulis macam inilah P cemerlang, maksudnya kebarangkalian pelajar cemerlang, N cemerlang per dengan bilangan uh, pelajar. So bilangan yeah. semua pelajar dekat sini adalah uh, 180 orang eh. Ya. Yeah. Okey, so pi cemerlang ke barang kalian cemelang, tapi kita tak perlu cari lagi lah yeah. sebab dia dah bagi dekat kita aa, 7 iaitu per 10, kan? 7 per 10. Yeah. Alright, kemudian, aa, bilangan semua pelajar dia ada bagi kat kita iaitu 180 orang. Yeah. So, soalan aa, dia bukan suruh cari ke barang kalian lagi lah, dia tanya pula berapakah pelajar yang dijangka cemelang ni. So, aa, kita kena cari bilangan pelajar cemelang pula. Tadi aa. kita duk cari ke barang kalian kan? Yeah, so, soalan boleh twist macam ni lah. Okay, so untuk mencari bilangan pelajar cemerlang okey jadi kita boleh olahlah rumus ni so untuk cari bilangan pelajar cemerlang kita bawa yang bilangan keseluruhan pelajar ni naik ke atas dia akan jadi yeah. darab ah okey so sebab kita nak cari ke apa bilangan pelajar cemerlang jadi ke yang pelajar cemerlang itu ialah 7/10 yeah. jadi kita kena tahu daripada keseluruhan maksudnya kena darab bilangan pelajar semua yang ada adalah 180. Ha. Ah. So, dari sini nak cari bilangan, kita ambil pula ke barang kalian, darab dengan bilangan semua pelajar. Okey, jadi, bila kita darab, kita akan dapat 126 orang pelajar yang dijangka cemerlang. Ah. Maksud kat sini, soalan dia bukanlah semestinya akan tanya, cari ke barang kalian, cari ke barang kalian. Dia mungkin akan bagi ke barang kalian, dia akan bagi bilangan keseluruhan Ha, dan kita kena cari pula uh, apa bilangan pelajar cemerlang tersebut, bilangan peristiwa yang dia minta. Lah. Ha, so kamu kena uh, lah, Okay? Ha, maksudnya kena faham apa yang dikehendaki. Okey, Sean, saya ya, rasa uh, saya nak lompat sikit lah. Bukan ah. saya nak lompat, maksudnya ah, saya lompat okay. slide. Okey. Oh, okay. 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 Aha, Alright, ingat so kita nak bersenam tadi. Tak adalah kita <laughs> lompat topik kah? Ya, yeah, lompat. Aha, okay. Lompat slide sebab kita nak, nak saya nak sentuh semua eh ya, untuk ini. ni. Okey, hmm. jadi yang kebarangkalian peristiwa tadi kita dah faham. Yeah. Okey, sekarang saya akan pergi uh, ke perkara yang kedua. Ah, uh, okey. Ke uh, perkara yang kedua adalah berkaitan kebarangkalian peristiwa pelengkap. Yeah. Okey, jadi jom kita tengok apakah dia. Okey, untuk kebarangkalian peristiwa pelengkap, okey, pelengkap bagi peristiwa A ditandakan A' ialah suatu set yang mengandungi semua kesudahan dalam ruang sampel yang tiada dalam A. Okey. Okey. Ah ha, itu definisi dia lah. Okay. Tapi tak apa, saya akan terangkan. Okay. Cikgu akan terangkan untuk pelajar semua apa maksud uh, peristiwa pelengkap ni. Okey. Kebarangkalian pelengkap bagi peristiwa A ditakrifkan sebagai ha, uh, ini kebarangkalian pelengkap bagi peristiwa A iaitu P merujuk kepada kebarangkalian A prime ni tadi uh, adalah peristiwa pelengkap. Yeah. Okey, peristiwa pelengkap bagi A ni maksudnya selain daripada A. Kalau A dekat sini, yeah. selain daripada A, di luar daripada A. Ah, ha, jadi okay. itu yang pelengkap bagi A. Maksudnya apa yang tak adalah untuk melengkapkan? Yes, pandai ah, Sean. Baru belajar okay, terus, okay. dah tahu. sebelum ni tak faham. Nasib baik cikgu dah ajar dah. Oh, bagus. Okey, silakan cikgu. Okey, so kebarangkalian peristiwa pelengkap, dia yeah. punya rumus dia adalah satu tolak uh, PA iaitu kebarangkalian peristiwa A. Okey, so ah. cikgu akan tunjukkan supaya kamu faham apakah itu Kebarang kalian peristiwa lengkap. Okey. Okay. So sebenarnya kan Sean dan juga class okey yang kita duk cari-cari kebarangkalian tadi, okey. So nilai kebarangkalian tu kalau kamu tekan kalkulator eh yeah. nak selesaikan, nilai itu... dia akan dapat 0. Point something. Yeah. Apa-apalah. Maksudnya nilai kebarangkalian yang kita cari tu dia sebenarnya berada uh, dalam julat 0 hingga 1. Yeah. Okey. Di mana kebarangkalian ni dia ada dua je macam yang Uh, saya terangkan pada Sean tadi. Yeah. Okay. So kebarangkalian kalau dia kosong, uh, dia tak akan berlaku. Okay. Dan kalau satu, pasti akan berlaku. Ah. Sebab tu nilai kebarangkalian tu kalau kita selesaikan, dia sebenarnya kosong pun. Dia ada dalam julat ni sahaja. Yeah. Okay. So kita nak tengok apa kaitannya dengan peristiwa pelengkap ni. Okay. So katakanlah, uh, yang ni saya bagilah kebarangkalian pelajar lelaki. Saya kata ada 4 per 9. Yeah. Okey dan kemudian kebarangkalian pelajar perempuan saya tak bagi tahu ada berapa. Baik. Okey, tapi sebenarnya dengan peristiwa pelengkap ni kita boleh tahu berapa kebarangkalian pelajar perempuan ni. Okey. Ha. So macam ni, kan tadi kebarangkalian ni dia sebenarnya bilangan tau Sean yeah. dan juga pelajar. Bilangan betul tak? Bilangan apa dengan keseluruhan. So kalau dekat sini keseluruhannya berapa nilai? Kalau 4/9 ni, 9 tu maksudnya bilangan keseluruhan pelajar lah. Boleh tak? Aa, kan? Bilangan peristiwa per dengan bilangan semua. Yeah. Okey, so dekat sini, sembilan ni maksud dia semua pelajar yang ada. Yeah. Sebab dia bilangan. okey Dan aa, empat tu adalah, empat tu apa? Siapa nak cuba? ah -huh, siapa nak cuba? Empat ni sebenarnya bilangan? Pandai. Yeah. Good. Bilangan pelajar lelaki. So empat tu bilangan pelajar lelaki. Jadi semua ada sembilan. Daripada kebarangkalian kebarang kalian ni kita dah tahu dah apa bilangan dia. Yeah. Semua ada sembilan. Uh, empat tu adalah bilangan pelajar lelaki. Yeah. Jadi boleh tak kita cari bilangan pelajar perempuan kat sini? Mestilah boleh. Uh -huh. uh, macam mana nak cari bilangan pelajar perempuan kat sini? Sembilan semua sekali. Pelajar lelaki ada empat. Uh, jadi okay, silakan. Siapa nak jawab? Okey, kita bagi peluang. Okey, Afiq. Okay. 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 Uh, okay. Sembilan tolak empat. Okey, okay. okay. so sembilan tolak empat kita akan dapat lima. Okey, tapi kebarangkalian ni macam cikgu cakap tadi, oh kebarangkalian dia lima. Salah. Ah. Sebab kebarangkalian ni kita tak boleh nyatakan bilangan saja. Yeah, kita mesti nisbahkan kepada keseluruhan. Betul, betul. So keseluruhan dekat sini adalah sembilan. Jadi kita kena tulis lima per sembilan. Okey. So Sebenarnya bila kita dah dapatnya ni, kalau kita jumlahkan kebarangkalian pelajar lelaki dan kebarangkalian pelajar perempuan, Sean. Yeah. So kalau kita jumlahkan kita akan dapat. Ah, cuma Sean pula yang jawab. Oh okay, saya pula yang jawab. Uh -huh. Okay, so tambah kedua-duanya. Uh -huh. Okay, so maknanya empat tambah lima adalah sembilan. Yes. Maksudnya? Sembilan sebab ia adalah semua. semua. Ah pandai ah, betul tu. Nasib baik. So, Baru nak cakap 18 tapi salah pula. Okey. Ha. Uh -uh. Okey 9/9. Ah uh, 9/9. Jadi 9/9 yeah. sembilan ni kalau kita selesaikan dia akan dapat sama dengan 1. Okay. So inilah yang uh, saya maksudkan tadi. Inilah yang cikgu maksudkan tadi. So uh, last sekali dia mesti jadi 1 sebab bila uh, semua pelajar per dengan semua pelajar kita akan dapat 1. Okey, jadi inilah peristiwa pelengkap di mana kalau kita ada kebarangkalian pelajar lelaki, kita boleh terus tahu. Oh, kalau ni empat, kita boleh terus tahu bilangan pelajar perempuan kebarangkalian pelajar perempuan berapa. Okey, so yang ini kamu kena fahamkan. Alright, jom kita tengok contoh soalan untuk peristiwa pelengkap ni. Okey, kebarangkalian Daniel lulus dalam ujian matematik ialah 3/7. Ya. Yeah. Okey. Cari kebarangkalian dia gagal dalam ujian itu. Ha, macam mana kita nak jawab berdasarkan yang cikgu dah terangkan tadi tentang peristiwa pelengkap. Okey, okay. ada siapa-siapa nak cuba? Sebelum kita beri jawapan cikgu. Ah, oh, okay. ha, sebelum kita beri jawapan, apa kata kita beri masa kepada murid-murid kami dalam talian Alright. dan juga di rumah untuk selesaikan okay, okay. masalah tersebut yes. dan kita akan berehat seketika dan kembali semula ke teras di Didik TV, Didik TV KPM. Dede TV KPM Dede TV KPM kembali semula ke teras Didik TV KPM. Okey cikgu, silakan teruskan. Okey, terima kasih Sean. So saya akan uh, cikgu akan laju sikit eh pelajar uh, kelas yang ada dalam Google Meet sekarang. Okey, so tadi kita dah sentuh tentang peristiwa, kebarangkalian peristiwa pelengkap, okey. Yeah. So dalam uh, uh, soalan ni, okey, pelajar yang lulus kebarangkalian dia adalah 3/7. Jadi uh, walaupun dia tidak uh, berikan kebarangkalian eh, sebaliknya dia suruh kita cari kebarangkalian pelajar yang gagal ni. Jadi kita boleh cari dengan peristiwa pelengkap tadi. So kita tahu tujuh ni mesti bilangan semua yang ada. Okey. So tiga ni adalah merupakan pelajar yang lulus. Jadi kalau untuk dapatkan pelajar yang gagal, kita tolakkan sajalah tujuh dengan tiga ni kita tolak. So kita akan dapat empat. Yeah. Dan kebarangkalian kita mesti uh, perkan dengan uh, bilangan tu tadi iaitu tujuh. Jadi kebarangkalian gagal di sini adalah 4 per 7. Okay? Ah. ha. Lepas tu, uh, so sebenarnya kita boleh tulis macam ni lah. Uh, kebarangkalian yang gagal sebenarnya daripada keseluruhan iaitu 7 per 7 tolak uh, 3 per 7 iaitu yang lulus tadi sebab kita nak cari yang gagal. Jadi kita pun tolak. Yeah. Okay? Uh, so 7 tolak 3 kita akan dapat Empat right. per tujuh. Okay. So tujuh okay. per tujuh ni tadi yang menerangkan uh, rumus yang saya terangkan tadi kebarangkalian tu yang ada satu tolak PA itu. So yeah. sebenarnya di sini adalah satu uh, lah tujuh per tujuh itu adalah satu. Uh, jadi yeah. kita boleh pelajar boleh terus selesaikan ada uh, nggak menggunakan rumus tersebut satu tolak tiga per tujuh kita akan dapat empat per tujuh. Okay. Baik. So disebabkan masa tak cukup jadi sini yeah, ajar lagi satu uh, ni. So saya pula. akan lompat lagi. Yeah. Okey. So uh, kita akan pergi ke yang ketigalah. Ah uh, itu dia. Okey. So kita akan pergi uh, apa perkara yang ketiga yang kita akan belajar pada yeah. dalam tajuk kebarangkalian ini iaitu kebarangkalian peristiwa bergabung. Di mana penting juga untuk pelajar faham eh tentang kebarangkalian peristiwa bergabung eh. Yeah. So kita tengok di sini peristiwa bergabung ialah peristiwa yang dihasilkan daripada persilangan dua peristiwa atau lebih, ha, itu sebabnya bergabung namanya sebab ada yeah. lebih daripada satu, satu peristiwa. Okey, jadi kesudahan peristiwa bergabung A dan B, okey dia adalah merupakan unsur-unsur bagi persilangan A dan B. So yang ini adalah simbol persilangan. Okey, jadi kalau persilangan ingat uh, mesti dan lah maksudnya A dan B. Yeah. Jadi kebarangkalian A dan B. So kamu kena pelajar semua kena ingat kalau bentuk macam N tu, okey itu sebenarnya adalah dan eh. Okey jadi kebarangkalian peristiwa A dan B okey dia punya rumus dia adalah merujuk kepada bilangan peristiwa A dan B tersebut yeah. dan macam biasa mesti perkan dengan NS iaitu bilangan ruang sampel. Ya. Okey, jadi sekarang kita akan tengok contoh yang pertama eh. Okey, so pelajar semua tengok, so kita akan uh, jawab sama-sama. Satu nombor dipilih secara rawak daripada set satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Okey, dan soalan dia ialah cari kebarangkalian satu gandaan dua dan dan eh yeah. dan. So ada peristiwa gandaan dua dan tiga. So dekat sini ada dua peristiwa digabungkan. Yeah. Jadi uh, dengan menggunakan dan eh. Okey, so sekarang ni uh, perkara pertama, cikgu nak kamu nyatakan dulu ah uh, ns ns bagi set ni ns bagi set ni bilangan semua ah uh, bilangan semua okey jawab jawab terus uh, Okay, jawab pizza ns dia 6 okey good ns dia adalah sama dengan 6 okey okay. so sekarang ni kita nak tengok uh, peristiwa yang pertama iaitu gandaan dua so dalam set ni ada tak gandaan dua Okey, dalam set ni ada gandaan dua, macam yeah. sifir dua lah. Dua, empat, enam. Yeah. So, dua, empat, enam. Alright. Dan juga gandaan tiga. Okey, so gandaan. Oh, sorry lah tulisan cikgu macam tak lawa pula. Tak apa cikgu, okey je. So, gandaan tiga ni kita ada tiga, tiga dan, dan enam. enam. Okey, so bila kita nak cari, okey, untuk uh, dan ni, pelajar kena ingat, dan ni Okey, dan ni maksud dia yang bersilang, yang bertindan ataupun maksud dia dekat sini sama. Jadi pelajar kena ingatlah. So untuk dua peristiwa ni ada gandaan dua dan gandaan tiga ada tak uh, unsur yang sama dalam gandaan dua dia ada, dalam gandaan tiga pun dia ada. So dekat sini ada nombor tersebut adalah Enam. enam. Ya. Yeah. Okey. So okay. nombor tersebut adalah enam. Jadi yang sama dekat sini, ada satu lah, ada satu nombor yang sama, iaitu enam. Yeah. So kita boleh cari uh, nyatakan kebarangkalian di sini adalah uh, bilangan uh, yang sama tu adalah satu yeah. per dengan ns kita adalah enam. So satu per enam. Ha, jadi kebarangkalian di sini adalah 1/6 macam alright, tu. Alright. Terima kasih cikgu. Sebelum kita okay. berakhir a uh, pelajaran kita apa uh, pelajaran kita pada hari ini, apa kata cikgu berikan kesimpulan daripada apa yang kita belajar hari ini? Okey sebenarnya um, tak cukup masa kan? lah saya rasa. Okey tapi sebenarnya ini juga yang paling penting yeah. tentang peristiwa bergabung yeah. tapi pelajar kena ingat untuk kebarangkalian peristiwa bergabung kita hanya fokus kepada uh, peristiwa yang digabungkan dengan perkataan dan lah. Okey yeah. jadi kalau dan pelajar kena ingat dia maksudnya bersilang ataupun bertindan yeah. dalam erti kata lain yang sama. Aa. Aa, sebab bila bersilang maksudnya sama. So bila ada nombor yang sama yeah. kita tengok ada berapa yang sama. Okey yeah. so ada satu jadi kita boleh ambil terus bilangan tu 1/6. Okey ah yang okay. secara ni ah kita juga boleh gunakan rumus eh sebenarnya yeah. Sean tapi yeah. um, saya suka tunjukkan paparkan macam ni yeah. supaya pelajar nampak apa dia yeah. dan tahu bilangan tu dan boleh eh uh, boleh tentukan kebarangkalian. Ya. Yeah. Uh, untuk okay. peristiwa bergabung ni. Kasih cikgu. Dan yeah. untuk hari ini kita dah ter, uh, dah sentuh tiga topik ya iaitu kebarangkalian. Yeah. Apa ya cikgu? Kebarangkalian. Uh, yang pertama suatu peristiwa. Yeah. Yang, yang kedua, kedua Peristiwa pelengkap yeah. dan yang ketiga saya rasa macam masa mencemburui yeah. betul sebab yeah, saya iaitu... nak tunjukkan semua banyak contoh ha. tapi tak apa selepas ni kita akan lebih dalam kelas yeah. untuk uh, kebarangkalian peristiwa bergabung so ada okay. tiga perkara yang pelajar perlu tahu hmm? uh, dalam topik kebarangkalian yeah. SVM semester 2 ni Okey, mm -hmm. terima kasih Cikgu dan okay, lagi sekali terima, terima kasih kepada Cikgu Nur Hayati kerana sudi bersama kami dan juga uh, perkongsian ilmu yang diberikan oleh Cikgu. Dan juga terima kasih kepada murid-murid kami yang ada dalam talian, uh, Kristina, Afiq, Nur Atira, Mukri, Filza dan juga Nur Amira. Terima kasih banyak-banyak dan kepada mereka yang menonton di rumah. Jangan lupa untuk menonton teras Didik K, uh, di Didik TV, di TV KPM. Setiap hari pukul 8, 8 pagi hingga 9 pagi. Dan pastikan anda menonton pada hari esok juga pukul 8 hingga 9 pagi. Teras di TV KPR. Jumpa lagi. Bye. Terima kasih. Tips bagi mengembalikan momentum belajar setelah lama tempoh bercuti. Antaranya ialah menetapkan kembali matlamat pembelajaran anda dan anda hendaklah berfikiran positif terhadap apa yang anda rancang dan apa yang anda akan lakukan selain daripada itu anda hendaklah berhubungan baik dan bersosial dengan rakan sebaya tetapi jaga SOP kerana anda dalam pembelajaran nombor baharu dan anda hendaklah makan makanan yang sihat untuk menjaga kualiti kesihatan anda sendiri selain daripada itu anda hendaklah mengekalkan pemikiran yang aktif dan belajar benda baharu di sekolah anda akhir sekali, lakukanlah senam ringan untuk minda yang sihat. Terima kasih. Jumpa lagi. Setiap pelajar mempunyai potensi. Potensi inilah yang hendak kita garap, kita canai, kita bentuk bagi melahirkan insan yang berilmu, berkemahiran tinggi dan sahsiah yang terpuji. Saya percaya pelajar-pelajar telah berusaha sebaik yang mungkin. Sekarang tibalah masanya kita berjuang. Keluarkanlah segala ilmu yang tersemat di dada dengan penuh ketenangan dan keyakinan. Bertawakallah kepada Yang Maha Pencipta. Insya-Allah para pelajar akan beroleh kejayaan di dalam peperiksaan. Terima kasih kepada KPM, BPLTV, tenaga pengajar tak lupa ibu bapa yang sentiasa menjadi pendorong dan perangsang kepada anak-anak kita serta semua pihak yang terlibat sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh didik tv kpm